Hai, Assalamualaikum. Tajahau, Vanakum. Saya Muhammad Faiz Bawu Samad dengan nombor matriks 207882. Hari ini, memandangkan saya berasal dari Negeri Sembilan, saya akan mengupas tentang satu bangunan bersejarah yang sangat terkenal di Negeri Sembilan, malah di seluruh negara, juga menjadi salah sebuah identiti utama Negeri Sembilan. Tak lain dan tak bukan, Istana Lama Seri Menanti. Terletak indah di Bandar Diraja Seri Menanti, Istana Lama Seri Menanti mengambil masa kira-kira 40 minit dari Bandaraya Seremban dan terletak berdekatan dengan salah sebuah institusi pelajaran yang terkenal di negeri ini, iaitu Sekolah Menengah Kebangsaan Tunku Besar Burhanuddin atau lebih mesra dipanggil TBB. Okey, boleh tengok dekat situ, saya bawa jalan-jalan, tapi disebabkan saya masih di UPM dan tak boleh rentas negeri, tambahan pula dengan PKP lagi, kita jalan-jalan dekat Google Maps je lah ya. Beralih kepada sejarah pembinaan istana ini, Istana Lama Seri Menanti pada suatu ketika dahulu merupakan kediaman rasmi dan pusat pemerintahan pemerintah Negeri Sembilan, iaitu Yang Tuan Besar atau Yang di-Pertuan Besar. Istana ini mengambil masa selama 6 tahun untuk dibina, bermula pada tahun 1902 sehingga 1908 yang jika dihitung telah berusia 113 tahun ketarikh sekarang. Dirasmikan oleh Yang di-Pertuan Besar Almarhum Muhammad Ibni Almarhum Yang Tuan Antah, istana ini merupakan cetusan idea dua orang tokan Melayu bernama Kahar dan Taib sebelum diperincikan oleh Ketua Pelukis Pelan, Mr. Woodford dari Jabatan Kerja Raya Seremban. Bagi menghargai jasa Kahar dan Taib, mereka dikurniakan darjah kebesaran Datuk Panglima Sultan. Pada tahun 1992, memandangkan pusat pemerintahan diraja telah berpindah ke istana yang lebih moden, yakni di Istana Besar Seri Menanti, Yang di-Pertuan Besar Almarhum Tuanku Jaafar Ibni Almarhum Tuanku Abdul Rahman berkenan mewartakan dan mengangkat status Istana Lama Seri Menanti sebagai muzium diraja. Hak penjagaan dan pengawasan dikurniakan kepada Lembaga Muzium Negeri Sembilan. Tahukah anda, pembinaan Istana Lama Seri Menanti tidak menggunakan sebarang paku besi sekalipun dari awal pembinaan sehingga akhir. Sebaliknya, menggunakan teknologi tradisi pertukangan Melayu iaitu pasak dan tanggam. Keutuhan Istana Lama Seri Menanti disokong dengan tegak teguhnya 99 pancang kayu sebagai simbolik 99 orang juak-juak hulu balang yang bertebaran di serata Negeri Sembilan. Di bahagian tengah istana, terdapat 4 tiang seri setinggi 67 kaki melambangkan ketinggian darjat orang 4 istana sebagai pembantu Yang Tuan Besar memerintah negeri. Istana Lama Seri Menanti tercatat dalam Malaysia Book of Records sebagai Tallest Timber Palace atau istana binaan kayu tertinggi, yakni setinggi 4 tingkat. Tingkat pertama merupakan pusat pemerintahan Yang Tuan Besar dengan adanya Balai Rong Seri serta Tahta Putera untuk istiadat menghadap dan tempat bersemayam. Tingkat kedua dan ketiga masing-masing merupakan ruang beradu keluarga diraja dan Yang Tuan Besar. Tingkat tertinggi iaitu tingkat keempat merupakan ruang persendirian Baginda Tuanku dan juga ruang simpanan khazanah diraja. Tingkat ini merupakan kawasan larangan dan hanya dapat diakses di bawah keizinan Baginda Tuanku. Istana Lama Seri Menanti terkenal dengan ciri kesenian adat budaya Minangkabau yang menjadi asas bentuk Negeri Sembilan. Bumbung istana ini mengambil konsep tanduk kerbau yang mana sedikit meruncing dan melentik di hujung, di samping pelbagai ukiran tebuk tembus dan tebuk timbul pada tiang dan dinding istana. Negeri Sembilan, negeri beradat, tanah berdaulat, warisan memikat. Negeri Sembilan merupakan satu-satu negeri di Malaysia yang mengamalkan adat pepatih yang sangat unik dan indah ditelusuri. Sekian daripada saya, Muhammad Faiz, Istana Lama Seri Menanti.